Okay, Assalamualaikum Ibu. Ni hari anak-anak dia ada buat air special. Secret recipe. Okay, Mael mulakan. Ini apa, siapa punya idea ni? Ceritakan. Ini idea Mael. Mael cepatlah. Sini. Kani jatuh. Cakap. Wine brilliance. Ceritakan apa air ni. Datanya, the data is, nama dia Milky Way, and then ingredients rye, cornflour, grapes, and sugars. Ya. Okey. Ada judge kat apa? Tadi Khadijah tolong tumbukkan anggur dia. Oh. Okay. Fatimah. Fatimah tolong tengok. Fatimah tolong tengok dengan tolong hancurkan sikit-sikit 10 kali je. Kejap. Ayah rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bunga telang. In English, it's called cornflower. Tak payah rasa, eh. Okay. Rasa not bad. Kalau ayah manis dia cukup. Kalau ibu kena kurangkan sikit dia punya manis. Pak ibu berkurang apa, tak boleh ambil gula lebih. So ayah akan bagi 8/10. Okay, so macam akulah. Boleh improve lagi. Okay. Okay. InsyaAllah ibu akan balik esok. Okay, kita akan jumpa ibu di Kasawut. Karasawuri. So korang cuba fikir apa benda nak serve ibu malam esok. Kita nak buat hadiah untuk ibu. Yelah, itu hadiah. Apa benda ibu nak makan esok? Ayah apa benda ke? Korang fikirkanlah. Okay. Okay, duduk bagi ucapan kat ibu. Smile, cepat. Buatkan aku ucapan. Whatever, come. Faster. Sekejap ibu balik ni. Cepat. Apa ucapan untuk ibu? Doa ke apa? Fokus here. Miss you, Alola. Alola masih baik. Khadijah. Khadijah. Fokus. Cepat ni, ya. Jaf, come on, fokus. Simple. Cepat. Tadi smart speech. Buku pasal birthday. Dahlah, biarlah apa benda cakap-cakap. Cepat, faster. Okay, Fatimah. Come. Cakap. I'm sorry because I kick you and punch you because I want your password. Fatimah. Okey. Kita doakan ibu selamat pulang. Okey. Okey ibu, bye. Bye. Assalamualaikum.